serta Ikatan Kesenian Johor, Sounds of Johor, anjuran Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara pada 7 hingga 9 Oktober 2011 dan perasmiannya pada 8 Oktober 2011 jam 8.30 malam. Jumpa anda di sana. Dari Johor, Gemersik dari selatan yang mendamaikan pagi Malaysia pagi ini. Sempena kita bawakan dengan Ghazal Johor, Sounds of Johor. 24 jam tak berhenti, muzik Ghazal akan berkumandang untuk direkodkan dalam Malaysia World Record. Dan insyaAllah untuk bersama saya, tumpah lalu ya. Ini dah kumpulan yang nampaknya otak-otak semuanya. Orang lama belaka, ada seorang je orang muda di sini. Warisan agaknya. Sebenarnya Encik Abdul Hamid, kita naik sikit ke sini.
Kita belakang sekejap ya, Cik ini dia Abdul Hamid bin Haji Muhammad, merupakan pengarah Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Johor. Terima kasih bersama kita dari Johor. Ini kumpulan ni dari Johor Baru. Johor Baru. Nama kumpulan? Ya. Rangkaian Selatan. Rangkaian Selatan. Difahamkan akan berkumpul kumpulan Ghazal di Johor ni, sebab kalau sebut tentang Johor ni negeri warisan yang sangat kaya. Mereka akan berkumpul 24 jam ya. Bermaksud bagaimana perjalanannya nanti ya? Program ini sebenarnya salah satu daripada pengisian program Sound of Johor. Iaitu kita akan membuatkan Malaysia Book Record yang melibatkan 7 kumpulan Ghazal yang akan bermain Ghazal tanpa henti selama 24 jam sempena dengan program Sound of Johor ni lah. Pada 7 dan 9 hari. Dan juga melibatkan ramai artis dari Johor, Nuraniza Idris, J. Syam, A. Halim, Haziq dan ramai lagi. Jadi selain daripada Ghazal yang memang mengasyikkan, apa lagi yang akan dipersembahkan untuk tetapan rakyat yang berkunjung nanti? Ya, sebenarnya program ini adalah merupakan program pelancongan budaya sebenarnya, iaitu anjuran bersama Kementerian Penerangan Komunikasi dan Kebudayaan bersama Kementerian Pelancongan Malaysia dan kebetulannya salah satu program ini diadakan di Johor, iaitu merupakan satu lagi produk pelancongan kita di negeri Johor lah. Jadi dalam program ini kita mengenengahkan persembahan-persembahan yang berasaskan kesenian Johor, yang antara yang utamanya ialah seperti mana kita dapat lihat pagi ni lah, iaitu kesenian Ghazal yang kita akan ketengahkan dalam keseluruhan program ini. Okey, baiklah. Jadi kita lihat usaha yang murni juga gabungkan antara bakat yang veteran dan juga yang baru. Kita pinjam sekejap mikrofon ni ya, Cik ya. Katanya orang baru, boleh bangun sekejap ya? Yang lain semua bertaraf cikgu-cikgu kat sini lah. Awak seorang yang muda, macam mana boleh terselit dalam kumpulan ni katanya? Namanya? Ya. Saya Amin Khalid. Okey. Saya masih belajar lagi dan untuk di Universiti Malaya. Tahun 3 sekarang. Dalam jurusan apa? Saya ambil Urban Studies. Jadi macam mana boleh? Sebenarnya campur apa orang kata bergaul dengan kumpulan-kumpulan ni kan, sebenarnya macam kita dalam Ghazal ni selalu berjumpa, and then function jumpa, and then bila kita macam kurang orang kita akan call lah. Jadinya ini pun sebenarnya cikgu-cikgu saya juga. Urban Study tapi tetap warisan. Mungkin ada kaitan ke bapa ke ibu ke dalam kumpulan ni? Tak? Tak ada, cuma ni semua cikgu-cikgu saya lah. Cikgu-cikgu boleh nyanyi juga ke? Saya nyanyi tak pandai. Terima kasih ya. Menghidupkan. Jadi mungkin dapat kita wawarkan tarikhnya 7 hingga 9 Oktober di tempatnya spesifiknya. Tempatnya di Taman Merdeka, iaitu satu tempat yang merupakan juga satu tempat yang untuk masyarakat atau pelancong yang boleh berkunjung ke situ. Dan majlis perasmiannya akan diadakan pada 8 hari bulan yang akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Haji Mengani Osman selaku Menteri Besar kita di Johor, dan juga akan turut dihadiri oleh kedua-dua Timbalan Menteri kita, iaitu Timbalan Menteri Kementerian Komunikasi Penerangan Komunikasi Kebudayaan dan juga Timbalan Menteri Pelancongan Malaysia. Ya, nak tanya jugalah cik depan ni nama cik Abdul Karim. Ya, suaranya memang klasik lah. Saya dah lama menyanyi sebenarnya. Sebab bila orang dah lama menyanyi ni dia tak tengok lah note ke apa semua memang dah hafal. Tapi saya memuji usaha untuk menyerapkan bakat-bakat muda dalam kumpulan ini supaya terus berkekalan muzik Ghazal. Baiklah, 7 hingga 9 di Taman Merdeka Johor Baru, yang pastinya akan memberikan sesuatu yang mengasyikkan, memberi juga maklumat. Dan pasti mereka akan buat persembahan yang kedua di penghujung rancangan yang menampilkan juara bintang asli kebangsaan, iaitu Sabiha Hijau Pink 10 namanya. Dan kita akan berehat seketika. Dan bersama dengan Emzul ada sesuatu yang ingin diwawarkan untuk anda semua. Silakan Emzul. Kisah
kesalahanku, siksaku demi dia sebagai aku yang tidak berdaya hingga tak belas kasihan. Apakah dosaku, apakah kesalahanku, siksa